Tugas dan janji Kim Pan-gun bawa Malaysia ke Piala Asia akan diteruskan. Malaysia bertemu Bangladesh di perlawanan ketiga kelayakan pada 14 Jun. Malaysia wajib menang dan jaring lebih 3 gol semasa lawan Bangladesh. Malaysia akan bersaing dengan Turkmenistan untuk naib Johan Kumpulan. Jika dua negara dapat 6 mata, Malaysia akan layak kerana rekod head-to-head. Malaysia diramal mampu tundukkan Bangladesh jika tidak leka di Padang. Bangladesh berada di ranking 188 dunia, jauh bawah dari ranking Malaysia. Pemain kebangsaan utama mereka ramai hanya bermain di Liga Bangladesh. Seperti Malaysia, mereka hanya pernah layak sekali ke Piala Asia pada 1986. Formasi utama Bangladesh gunakan ialah 4-5-1 yang selalu menyerang. Rekod lawan Bangladesh sangat teruk dengan hanya catat 2 seri sejak 2010. Pada 2012 Malaysia seri 1 sama dan pada 2015 Malaysia seri 0-0. Admin hanya ingat Malaysia bawah 23 menjadi juara Piala Bangga Bandu 2015. Jadi Harimau Malaya tidak boleh terlalu yakin kerana risau akan makan diri. Pemain Bangladesh perlu diberi perhatian ialah penyerang Mahbubur Rahman. Kapten Bangladesh Jamal Biwian adalah midfield bertahan banyak pengalaman. Pemain paling mahal Bangladesh ialah penjaga gol muda Aniso Rahman Ziko. Malaysia perlu halang Muhammad Ibrahim yang jaring gol lawan Turkmenistan. Bek kiri muda Bangladesh Yashir Arafat sangat lincah dan ada kelajuan bahaya. Untuk kesebelasan utama pilihan admin bertemu negara bawahan Bangladesh, formasi admin ramal akan digunakan KPG adalah 3-4-3 seperti biasa. Malaysia akan buru gol awal lawan Bangladesh untuk layak ke Piala Asia 2023. Penjaga gol dipilih lawan Bangladesh ialah Shihan berbanding Farizal dan Yan. Admin ramal Farizal akan diberi rehat kerana buat 3 kesalahan sebabkan bolos. Farizal Marlias dan Khairul Azhan bersedia jika Shihan masih tidur di Padang. 3 pertahanan akan dipilih adalah Dominic Tan, Dion Coles dan Huzaimi P. Fungsi dua wingback yang rajin sangat penting untuk bantu serangan dan pertahanan. Dua wingback akan dipilih lawan Bangladesh ialah Matt Davis dan Ruven Tiran. Matt Davis dan Corby Ong masih wingback utama Malaysia dan peringkat kelab. Barisan pemain tengah penting untuk cipta banyak peluang dan bantu pertahanan. Shamar Kuti kekal jadi pilihan utama di midfield bertahan kerana pandai cari ruang. Seorang lagi diturunkan ialah Nazmi Faiz yang bermain cemerlang lawan Bahrain. Safiq Rahim dan Azam Aziz boleh diturunkan untuk tambah kreativiti serangan. Bahagian serangan paling susah untuk ditentukan kerana Pan-gun banyak pilihan. Kim Pan-gun senaraikan ramai pemain sayap lincah yang boleh mencetak gol. 3 penyerang lawan Bangladesh ialah Faisal Halim, Darren Lok dan Arif Aiman. Pan-gun akan masukkan Syafiq Ahmad, Safawi dan De Paula untuk tambah gol. Sepak muda Malaysia lawan Bangladesh akan berlangsung pada Selasa 9 malam. Siaran langsung lawan Bangladesh disiarkan di TV9 dan Astro Arena. Diharapkan Malaysia berjaya tewaskan Bangladesh dan layak ke Piala Asia 2023. Tidak mustahil kerana penyokong Malaysia akan beri sokongan kepada pemain.